takut. Ah, tak apa. Okay. Takut ke? Tak, tak. Okay, bro. Okay. Everything. Everything. Thing. Thing. Astaghfirullahaladzim. Everything. Lain macam, eh. Thing. Haji Nabil, Haji Nabil pula. Haji Nabil, 3, 4. Kelas ni, seminggu berkali kelas ni. Berapa yurannya? Boleh kerap sikit. Ha? Boleh kerap sikit kelas. Boleh kerap sikit kelas macam ni. Okay. Everything. Everything. Thing. Thing. Ah, that. That. This, this, this. That. Ah, okay. Okay, tu. Terima kasih. Alright, okay. Cantik. Aduh.